Oke, jam start. Sale tahun lepas 2020 1.5 94 288 tau. Tahun ini saya dah capai 584,742. Alhamdulillah. Target tahun ni 10. Target tahun ni 10 tau. Okey, jom start dengan soalan. Apa soalan nak buat? Sebelum tu saya share saya punya pin dulu tau. Alhamdulillah hari Senin ni saya punya operation manager lampu diri. Ni first time saya dapatkan operation manager lah, insyaAllah. Alhamdulillah. Lepas tu min lagi adalah saya dah proses untuk ambil dua kedai untuk buat yang saya ada cakap dengan Tok Wan-Wan sebelum ni. Saya nak buka di Siti Skandar, tapi bila saya pergi cari dengan kitchen, saya dapat di Manjung. Di bahagian bawah, saya bahagian atas. Nak set up saya punya showroom kat sana lah. Awak tengok tak waktu tu letak kat dinding berapa leads masuk setiap hari? Ada rekod dalam Excel tau. Tulis kat dinding supaya nampak. Oh, okay, baik. Nanti awak lupa. Itulah, saya sebenarnya dalam kerisauan juga bila saya nak buka cawangan dekat CCNA, dekat Manjung dengan tarik muta. Sebab sebenarnya saving tu tak banyak. So, saya takut bila buka tu ada isu yang agak effect lah tau. Faham? Okay. Yang kedua? Yang kedua, saya masih tak dapat lagi marketing manager untuk bantu saya uruskan marketing saya lah. Lepas tu, saya masih dalam proses mencari account yang berpengalaman untuk bantu company lah. Sebab saya sebelum ni, saya hanya ada account, tapi sekarang saya dah naikkannya sebagai GM, General Manager. Dan tapi dia punya pengalaman dalam account tu tak banyak sangat lah. Sebab bila saya start daftar Senam Berhad last year, bulan 1. Bulan awak punya sales berapa sekarang? Bulan 2. Bulan 2, RM240,000 tau. Bagus. Saya nak buka cawangan tu lah, tapi Dok dah bagi penerangan tadi. Sebelum macam tu, saya telah cabak FPX dulu. Ulang alik dulu, Arvin. Ulang alik. Seriously, ulang alik. 3-6 bulan pun tak apa. Jangan takut. Jangan tergesa-gesa nak pergi buka kos apa semua. Nak uruskan orang tu kat sana, susunnya dua, tak senang. Lebih baik tembak je dulu, tengok respon, pergi buat appointment. Awak punya team pun baru. So, banyak benda yang kita nak kena kuatkan. Alright. InsyaAllah. Jumpa ICM. Bye, Dok. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bridge work got your back, bekalah semangat. Bekalah semangat. Bridge work got your back, bekalah semangat.